hit by random arrow and then the chest just finished off. I don't think it's random. Yeah, it's not random. It's kind of cheating, bro. This guy cheating. I swear. It's not random. No! Cepat apa game? Come on, bukan dengan like. Macam tadi lagi. Itu je kom rasa boleh menang. Manjah lagi, mute mic lagi. Cakap sama seorang. Mana ada cakap ni? Yang kira lagi berak tu. My soul is caged in a demon's form. Yeah, my guess. Tu ah. Nak bunyi pula. Saya boleh rasa diorang pakai Orisa ni. 5 4 3 2 1. Oh my god, I'm stuck. Nampak dah. Kalau jadi macam tu kalah ni. Yes. Dah stuck pula dah. To the point. Dari siapa tu dia orang? Mahoy, Rockhawk. Ada Ana belakang. Ada Tobion. Eh, mana sini? Bad. So left not. Oh, nak bagi tahu. They have two shotgun. Saya nak mati. Boleh balik ikut. Balik dulu. Ada turret kat belakang. Let's see that. He is gonna getting rest. Oh man. Mercy tu? Mercy on the left. Boleh trick. Aduh, Mercy lah asyik bro. Oh my god, tu dah. Bro, this turret is annoying. My god, they have two shotgun. Dia kena kill Rockhawk dulu tau tak? Rockhawk tu dia kacau lah. Turret tu je, tolong lah turret tu. Pick up the pace everyone, they're in the lead. Manja orang turret dah ulti eh. Sekejap saya pecah ke turret. Bro! Rock solo. Mercy. Rock solo. Dia sorang. Oh my god, the rock is not dead. Hey, Rock kena nerf tau. Korang tahu? Yang new patch ni. Rock kena nerf dia punya breeder dia. Dia punya right click dia. Tapi dapat buff dekat dia punya ultimate. Tracer, belakang, What a nice pick, bro. I'll kill you. You don't believe him. You better don't believe him. Smart pick. Lah, mati juga saya. What the heck? Hey, babi. Oh no. Literally babi. Dia tolak saya terus masuk ke dalam team dia. But where are we going, Rick?
Oh my god, Rick is... Rick dah pergi, Rick dah pergi syurga dah. Sekali dia ulti GG semua. Oh, ngok betul lah. I don't have my deflect, that's why I'm running away. Oh my god, what a dragon. What a dragon. Kau nak tengok lah render. Wait, ni ada monkey ni belakang ni, Hanzo ni. Oh no. Wait, I'm getting... Go. Hanzo low. Oh no, Hanzo. Saya kena hook. Lepas tu kena tembak dengan ni, Hanzo. Hai. Kunci lah. Tolong saya. Balik lah. Eh, random arrow lah. Is this guy cheating? I don't know this guy cheating or no. Aku lagi scared cheating. I don't know, maybe coincidence. Hey, nak kira Hanzo dulu lah. Kira-kira Akira. Wait, this guy... Sir, this guy sekarang cek. Saya ni... Wait, belakang ada KCD tu. Oh shit. Tepah. Yeah. I swear the Hanzo is kind of sus. Yeah, Hanzo tu macam bodoh. Yeah, it's kind of sus. He pre-shoot me. He was pre-aiming on me. Huh? I'm in the wall. Done. I got hit by a random arrow and then the chest just finished off. I don't think it's random. Yeah, it's not random. It's kind of cheating, bro. This guy cheating. I swear. It's not random. Exactly what I expected. The light behind me. Oh, well, I don't know. Oh, I got pulled. Ana. Yeah, mesti. Eh, saya pakai ni. What are you doing, Rick? Nggak, saya pakai Bastion sikit tengok. I swear, yeah, this Hanzo don't have any game sense. But this saya Hanzo mati good. Dengan dragon bodoh ni. Dragon jauh. Ramai orang. This guy cheering me while I'm deflecting. Go in me, balik. As a game who has aim, he doesn't have any game sense. He's shooting my deflect. Gak ready dulu lah, jangan mati korang. Support. Lain. Doan tu. Jangan pergi duras. Ya, kita ni duk pergi dua orang lawan 4, 2-3 lawan 4 ni. Jangan engage, don't engage kalau boleh. Tu boleh 5 orang tu. Manja, jangan mati manja. Tiba-tiba ada ramai-ramai pula kat belakang. Babi mati. Tidak ada babi. Ada Hanzo belakang tu. Balik ni. Ulamak, weh. Tengoklah, weh. Dia boleh headshot every single time kot, bro. Oh, aku kena juga. Seram tu lah. I have nothing. I'm sleeping. Hanzo kat belakang ni, Hanzo kat belakang korang ni. Solo. See, this Hanzo is playing like a reaper, bro. He's so confident with this shot. Hey, tak boleh tahan ke 5 orang? Ha, 5 orang. Yeah, this one is kind of legit. I swear.
Wait, that's Hanzo why he changed into Hanzo. Wait, Hanzo tu boleh nampak kat situ, what the fuck? Manja nak pakai hero lain ke? Kalau nak pakai Moira boleh, tapi apa? Tak boleh, jangan nak push ni lah. Jangan nak push Hanzo. Rasa Kiriko okey kot tak? Ataupun Ana, kalau boleh pakai Ana. Nah, tak boleh, Ana tak boleh lagi. Just killing the tank bro, I don't care. I swear this Hanzo is so sus. Sss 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 sss. Saya push pelok lah, saya push pelok. Korang pergi dulu. Korang pergi je, korang pergi. Korang semua pergi, saya push pelok. Kill tank, kill tank, kill tank. Oh, Rick ada ulti tu, jangan mati Rick. Rest, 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 mesti rest, mesti rest. Mesti die, mesti die. Tolong saya, tolong saya. Rick ada ulti. Ulti Kiriko. Ada ulti. Kira ulti cepat. Balik balik. Ada ada ada. Ankiro balik. Low, I'm low, I'm low, I'm low. Kill this guy. Nice. Don't chain, don't chain. Alta, alta. I'm dead. Go, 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 go. Nice. Belakang, belakang, belakang. Sorry, semarin back, semarin back. Tunggu, tunggu. Menang. Ultimate saya kill dia. Paran ke? Report this Hanzo. We can try report the Hanzo. Eh? Saya? The heck? Bagi lah Hanzo tu nak tengok. Oh yang ni tadi. Alah dia punya angle satu je. Mercy tu mana tu? Penatnya. Okay, let's report Hanzo. Okay, that's it for today. If you enjoyed the video, make sure to hit that subscribe and follow. Thanks for watching.